Lah, Dora, Tomat dari ngaruh dah. Tadar. Tadar, tak salah. Salah. Tadar. Tadar di sini. Dora, tadar. Dora, for the clean door yards. Eh, the clean door. Siapa? Hey, Burkina. Hey. Beldo. Leglag to. Dura, sigan ni. Dura. Ah, leglag ni to Riyards. Dura, la sige, sige. Ah, ah. La ni, la. Apa, leglag ni kena? Ah, tak tak ni Dura. Dura, Dura. Leglag ni Dura. Sige, mal. Guys. Tadai. Dora. Tadar. Tadar, Dora. Tadar, Dora, Dora. Dora, tadar. Tadar. Kesta, kesta. Lah, lah, lah. Mami sampai, mami sampai. Mami sampai ni. Sana. Terpenuh kan. Lah, Dora. Ingkar mana? Oh. Lah, mansunyo.